Seorang remaja berusia 16 tahun pernah mengukir sejarah single-handedly, seorang diri bangkit, bukan hanya berbeza pandangan dengan ayah dan ibunya, tetapi berdepan dengan seluruh kaum raja dan seluruh negara demi mempertahankan tauhid Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa. Ia adalah kisah Nabi Ibrahim alaihissalam. Apabila dia berdepan dengan seluruh kaumnya, ada dialog, ada peristiwa-peristiwa yang berlaku sehingga akhirnya raja yang mengaku Tuhan pada era itu memerintahkan untuk semua rakyat mengumpulkan kayu, kononnya sebagai bakti kepada sembahan mereka yang diolok-olokkan, yang dimusnahkan oleh Ibrahim alaihissalam untuk menghidupkan api yang paling besar. Dan sebahagian kitab-kitab yang menceritakan tentang kisah Nabi Ibrahim menyebut itu adalah api yang paling besar pernah dihidupkan dalam sejarah kaum pada ketika itu. Dan pada ketika itu Nabi Ibrahim seorang diri berdepan seluruh jentera kuasa. Tidak ada tempat dia boleh mengadu, tidak ada tempat dia boleh mengharapkan pertolongan di atas muka bumi ini. Tetapi apabila dia sudah diletakkan di atas sebuah meriam yang akan digunakan untuk mencampakkan Nabi Ibrahim AS ke dalam api dan ia menjadi acara negara. Seluruh rakyat berhimpun untuk menyaksikan secara live bagaimana Ibrahim AS akan dibakar hidup-hidup. Namun pada ketika itu Nabi Ibrahim berdoa, Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukuplah bagi kita ini, bagi kami ini. Allah, dialah sebaik-baik tempat diserahkan segala urusan. Dan lihat, Allah Subhanahu wa taala menurunkan bantuan bahkan yang melawan hukum fizik. Api sifatnya panas, tetapi Allah Subhanahu wa taala mengeluarkan perintah kepada api. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wahai api, Allah Subhanahu wa taala kata, kami berkata kepada api, jadilah engkau sejuk dan selamat ke atas Ibrahim. Dan seluruh rakyat pada ketika itu menyaksikan, termasuk raja dan pembesar-pembesar yang zalim, termasuk ayah Nabi Ibrahim AS yang begitu anti kepada Ibrahim AS dengan mesej yang dibawa untuk menyembah Tuhan yang satu. Melihat bagaimana Nabi Ibrahim keluar daripada api dalam keadaan sedikit pun tak terkesan, tak terbakar walau apinya sebesar gunung. Dan hari ini kita akan ceritakan berasaskan kisah ini nama Allah Al-Hasib. Nama Allah Al-Hasib, yang mana kalau kita lihat ada dua sisi makna yang penting. Yang pertama, yang maha membuat perhitungan. Yang kedua, yang maha mencukupkan. Hasib ini daripada perkataan ataupun daripada huruf ha, sin dan ba yang membawa erti menghitung dan mencukupkan. Di dalam Al-Quran nama ini disebut 4 kali. Dan yang pertama kalau kita lihat dalam surah Al-Isra ayat yang ke-14, Allah Subhanahu wa taala kata, ini kita bincangkan dalam konteks perhitungan terlebih dahulu. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma 'alaika hasiba. Allah Subhanahu wa taala kata, lalu kami perintahkan kepadanya, bacalah kitab perhimpunan rekod amal-amalmu. Cukuplah engkau sendiri pada hari ini menjadi penghitung terhadap dirimu sendiri, to calculate your own account. Dan demikian kalau kita lihat dalam surah yang kita sering baca pada hari Jumaat misalnya, Allah SWT ceritakan bagaimana tidak ada satu pun amal kita ini yang tidak dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala. Semuanya termasuk di dalam perhitungan dan rekod Allah Subhanahu wa taala. Yang besar, yang kecil, amal-amal yang baik maupun dia besar walaupun dia kecil. Apalagi dosa-dosa yang besar, kadang-kadang kita fikir alah ini dosa kecil. Tak, semua itu di dalam kiraan, perhitungan dan rekod Allah Al-Hasib yang maha membuat perhitungan. Misalnya dalam surah Al-Kahf, surah yang ke-18 ayat yang ke-49, ketika Allah Subhanahu wa taala menceritakan
tentang nasib orang-orang yang mujrim, yang banyak melakukan dosa. Dalam Quran Allah kata wa wudi'al kitabu fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaqulun, dan apabila kita amal juga tetap akan dibentangkan, maka engkau akan melihat orang-orang yang berdosa itu merasa takut akan apa yang tersurat di dalamnya apabila mereka melihat kitab amal mereka. Moga Allah selamatkan kita daripada tergolong dalam golongan ini. Mereka akan sebut, ya wailatana ma li hadzal kitab. Uish, celakalah kita. Apakah kitab ini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Ia tidak meninggalkan yang kecil maupun yang besar, semuanya telah terhitung, tercatat. Wa wajadu ma amilu hadira, dan mereka akan dapati segala yang mereka kerjakan itu akan hadir, akan wujud, muncul, terpampang. Wala yadhlimu rabbuka ahada, dan Allah Subhanahu wa taala tidak akan menzalimi sesiapa pun, kerana semuanya di dalam rekod Allah Subhanahu wa taala tercatat, kemas, tidak terlepas. Betul, kadang-kadang kita melakukan amal-amal soleh, kita glorify yang besar-besar. Kadang-kadang kita pandang rendah, alah dia bagi minum kucing je, alah dia tolong angkatkan plastik je. Setiap amal yang kita mungkin perceive as small, kita anggap ia kecil, tapi di sisi Allah Subhanahu wa taala semua itu akan terhitung dan semua akan dibalas dan diadili dengan secara saksama. Tidak akan ada sesiapa pun yang akan dizalimi. Demikian juga kadang-kadang kita lupa kezaliman-kezaliman kita pada orang. Kadang-kadang perkataan kita yang menyakitkan, Allah tidak lupa. Itu semua akan tercatat dalam rekod. Atau kita mungkin lemah, kita orang kecil, kita sering dizalimi orang, dan kita pun dah terima as if aku ni ini je lah, terima je lah orang zalimi aku, mungkin di tempat kerja, mungkin di dalam masyarakat, orang lecehkan kita, hinakan kita. Tetapi kerana Allah Al-Hasib, kita mungkin lupa kezaliman orang terhadap kita, tapi Allah tidak akan biarkan ia pergi tanpa diadili. Semuanya akan terpampang dalam kitab dan semuanya akan hadir pada hari kita akan diperhitungkan, akan dihisap. Sebab tu Umar Al-Khattab radhiyallahu an, seorang khalifah yang agung, Amirul Mukminin, menyebut, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hitunglah, muhasabahlah diri kamu sendiri sebelum kamu akan dihisap. Kerana hari ini kita hidup di dunia, hari untuk kita beramal tanpa hisap. Tapi nanti di akhirat, ia adalah hari hisap tanpa amal. Jadi kita perlu mengambil serius, kita mesti vigilant, kita mesti cakna dan peka untuk kita menghitung diri kita sebelum kita nanti akan dihitung pada hari akhirat. Itu sisi makna yang pertama, perhitungan. Sisi makna yang kedua adalah kecukupan. Ketika Allah Subhanahu wa taala menyebut dalam surah At-Talaq, kan, kita ada sebut dalam episod sebelum ini apabila kita berbincang tentang Allah Al-Wasi', bagaimana apabila berlaku perceraian antara seorang suami dan isteri dalam perkahwinan, Allah memberitahu bahawa jaminan rezeki, dan kita sebut tentang ayat 1000 dinar kalau ingat. Dan di sini kalau kita lihat ayat yang ketiga, surah yang ke-65, Allah sebut wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh. Hasbuh, sin ha sin ba, yang sama huruf akarnya dengan al-hasib. Allah Subhanahu Wa Taala bagi tahu Allah akan bagi dia rezeki daripada jalan yang tak terlintas di hatinya, dia tak sangka jalan tu. Dan siapa yang berserah bulat-bulat kepada Allah, tawakal dia mutlak kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah akan cukup bagi dia. Sama macam kisah Nabi Ibrahim alaihissalam yang kita cerita di awal tadi. Apabila diletakkan di posisi dah, we are pushed to the corner. Kadang-kadang kita berdepan dalam hidup kita ni situasi yang kita dah habis akal dah. Tak tahu dah nak minta tolong siapa. Tak tahu dah nak mengharapkan bantuan manusia mana lagi. Pada ketika itu kita menyebut hasbunallah wa ni'mal wakil. Kita meletakkan pergantungan penuh kepada Allah. Cukup bagi aku Allah. Dialah sebaik-baik tempat untuk diserahkan segala urusan.
pada ketika itu Allah Subhanahu Wa Taala akan muncul. Allah Al-Hasib, memberikan pertolongan dalam keadaan jalan-jalan yang kita tak pernah sangka dan tak terfikir. Misalnya dalam kisah Nabi Ibrahim tadi, Allah boleh sejukkan api yang sifatnya panas. Dan demikian banyak lagi kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala yang tak terjangkau. Solution-solution yang Allah boleh bagi tak terfikir oleh akal kita. Sebab itu seseorang yang meyakini bahawa Allah adalah Hasib, Maha yang mencukupkan bagi diri dia, dia akan selalu merasa tenteram. Tidak terusik oleh gangguan, tidak kecewa oleh kehilangan material atau peluang-peluang dalam kehidupan. Kerana dia sentiasa merasa cukup dengan Allah Al-Hasib. Dan kita nak kongsikan satu doa yang Nabi SAW ajarkan untuk kita baca setiap hari pada waktu pagi dan pada waktu petang. Kalau saudara-saudari ada buku Hisnul Muslim, perisai Muslim, ini dalam ni ada buku ni menghimpunkan doa-doa daripada Quran dan Sunnah Nabi SAW yang sahih. Dan kalau kita lihat pada bahagian doa pagi dan petang, ada satu doa yang ke-83 dalam buku Hisnul Muslim ni. Nabi SAW mengajarkan kita membaca Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkalt wa huwa rabbul arsyil azim. Cukuplah Allah sebagai pelindung bagiku, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia, kepadanya lah aku bertawakal, Dialah Tuhan yang menguasai arasy yang agung. Nabi SAW sebut, siapa yang baca doa ni 7 kali pada waktu pagi dan membaca doa ini 7 kali pada waktu petang, Nabi kata SAW, sesiapa yang membacanya pada waktu pagi dan petang sebanyak 7 kali, Allah Subhanahu Wa Taala mencukupkan apa yang diperlukan dirinya daripada pekerjaan ataupun urusan dunia dan akhirat. Subhanallah, ungkapan yang ringkas, padat, dan kalau kita amalkan setiap hari, kita baca 7 kali pada waktu pagi dan 7 kali pada waktu petang, Allah akan cukupkan semua keperluan kita dan urusan kita daripada dunia dan akhirat. Semoga Allah SWT memberikan kita keyakinan, tanamkan dalam perasaan kita keimanan yang tinggi kepada Allah Al-Hasib yang membuat perhitungan. Kita jadi lebih peka, kita jadi lebih sensitif terhadap kebaikan dan keburukan, tidak melihat ia kecil. Misalnya dosa, dosa kecil. Para ulama kata gunung adalah himpunan batu-batu kecil. Kadang-kadang kita membiasakan diri, syaitan kelirukan kita, dosa kecil, sampai ketika kita dah masuk melakukan dosa besar, kita dah hilang sensitivity itu. So kita kena vigilant, kita kena jadi orang yang sensitif walaupun dengan dosa kecil, kita tahu dengan sengaja jangan kita lakukan. Yang kedua adalah untuk merasakan Allah adalah Tuhan yang maha mencukupkan. Kita berusaha semaksimal mungkin dalam urusan kerja, dalam urusan apa sahaja, projek-projek yang kita ada, ataupun kita nak membina hubungan-hubungan yang baik dalam kehidupan kita, pasangan suami isteri, dengan adik-beradik, dengan ibu bapa. Kita put our effort to the max. Kemudian kita berserah kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan menyebut hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukuplah bagi kita Allah, Dialah sebaik-baik tempat diserahkan segala urusan. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.